membunuh kawan baiknya sendiri dengan menikam dan mengelar serta memotong tangan kiri mangsa sehingga putus. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Jessie, berjumpa lagi kita dalam episode kali ini. Jom ikuti cerita selengkapnya bersama saya. Pembunuhan Siti Nur Surya Ismail pada 1 November 2020 pasti terpahat dalam setiap ingatan masyarakat. Kes tersebut lebih menggemparkan apabila suspek pembunuhan adalah kawan baiknya sendiri. Tidak berpuas hati disebabkan kata mengata dan sindir-menyindir sebelum ini dipercayai menjadi punca pelaku. Siti Nur Atira Azmi dikat membunuh rakat sekolahnya di kediaman gadis itu di Kampung Lubuk Batu, Telemong, Hulu, Terengganu. Paling menyedihkan ia dilakukan semasa Siti Nur Surya sedang menjaga ibunya yang sedang terada sakit akibat kanser otak. Malah pelaku pula adalah rekan baiknya yang bersama sejak dari tingkatan 1 sampai lalu tingkatan 5. Semuanya angkara kawan baik. Tidak lama dahulu kes ini dikatakan seakan serupa dengan kes pembunuhan Juliana Muhammad Fuzi di Kuala Lumpur kira-kira 17 tahun lalu. Siti Nur Surya Ismail 19 tahun. Yang bintang mati dan bersandar tahan di Kampung Lubuk Batu, Telemong, Hulu, Terengganu itu merupakan satu kehilangan besar buat ahli keluarganya. Ismail muda 58 berkata beliau memang tidak sanggup lagi hendak menceritakan kejadian sebenar menimpa anaknya kepada istri setiap kali ditanya kemana awalnya Rama. Bukan saja anaknya dibunuh, uang perbelanjaan sebanyak 400 dan uang milik arwah anaknya dianggarkan sebanyak 2.000 ringgit serta 2 telepon bimbit miliknya hilang dalam kejadian itu. Dikatakan juga penyebab pembunuhan Siti Nur Surya Ismail adalah karena mangsa tidak mau memberikan Siti Nur Atira uang sebanyak 900 untuk digunakan bagi membayar hutangnya. Suspek pun tipu orang dan kawan lain suspek yang bernama Zakia minta tolong pulautan duit 900 dari ATM untuk bayar iuran pengajiannya. Diminta tolong pun sebab suspek ada motosikal. Sekarang beberapa lama kemudian suspek cakap kat ATM dia hilang. Jadi bila Zakia dia beritahu kayak kat ATM dia hilang, dia pun pergi labek keesokan harinya untuk buat kat ATM yang baru. Setelah saya buat ATM kat yang baru, Zakia pergi ATM di bank tu untuk ambil duit iuran pengajian tadi yang 900 tu. Tapi Zakia terkejut sebab di dalam akaun dia tinggal 9 ringgit ya. Zakia pun mengadulah dekat pegawai bank di situ mengenai duit dia yang hilang.
Pihak bank pun bawa Zakia untuk tengok CCTV ATM yang berkenaan dan mendapati memang Atira telah membuat pengeluaran duit tersebut. Jadi bila si Zakia ugut si Atira ni, lepas Zakia dapat tahu yang si Atira ambil duit tu, dia ugut si Zakia ugut Atira, baru polis tu yang buat suspek terdesak. Punyalah takut kena tangkap, jadi suspek ni bikinlah minta dipinjam dengan mangsa, yaitu Siti Nurseria. Bila mangsa tidak bagi, mulalah bertengkar bergelut. Memang dari awal sudah nampak suspek ni bermasalah. Mangsa sudah tiada, dia mau putar balik cerita macam mana pun boleh. Apapun alasan dia bagi, bukan menjadi tiket untuk dia bunuh mangsa. Apatah lagi, itu kawan baik dia sendiri, yang memang sangat-sangat berang dengan mangsa. Dia ingat, dia chat di kelas siap tabur bedak, mau hilangkan bukti, siap boleh pindah ke rumah mangsa, basukan dah kesandara tadi, langsung dah panik pun. Kalau panik sudah lama lari, sebab siap tikam kelar potong tangan bagai siap lepas bunuh tu pura-pura WhatsApp mangsa, acak pergi beli handphone. Mau tunjuk dia boleh, tak bersalah. Boleh pergi sekolah lagi tu, siap bayar duit hutang 900. Memang berniat membunuh lah, sebab siap tikam kelar potong tangan mangsa lagi. Itu dia bilang bukan sengaja. Itu memang tinggapan terdesak yang memang mau sangat-sangat barang kemestinan mangsa. Dia ingat dia cek di kelas siap tawaru bedak dengan sebab mau hilangkan bukti. Siap boleh pindah ke rumah mangsa lagi untuk basuh itu cuci kesandara tu. Langsung dia tidak panik. Kalau panik sudah lama dia lari. Keesokan harinya boleh lagi pergi balai polis dengan dengan ibunya lah. Konon mau jadi saksi. Itu pun sebab dapat tahu ada CCTV dekat dengan kediaman mangsa. Last polis sendiri nampak banyak pesan cakar macam bergelut. Macam ada kecederaan di badan dia, macam bergelut ni. Tidak boleh bayangkan macam mana mangsa tersiksa mau mati. Mentang-mentanglah badan besar kejap jadi kerjakan mangsa cukup-cukup. Alang-alang menyerang dia mati terus sebab takut nanti mangsa ni pula umat repot polis. Hai, hati kering betul si Atira ni. Berikut adalah kronologi kejadian yang menyayat hati. Siti Nur Atira pergi rumah mangsa kira-kira 9 pagi. Lepas tu dia bersembang di ruang tamu. Niatnya hanya untuk minjam 900 dari Siti Nurseria. Tidak lama kemudian, setelah orang segera menyindir. Segera menyindir itu pun berlaku menyebabkan perselisihan sampai tercetuslah pergelutan di antara mereka. Siti Nurseria dibunuh dan kejam dengan beberapa kesan tikaman di beberapa bahagian badan, termasuk putus pergelangan tangan kiri. Ketika kejadian, bapak si Surya Ismail muda yang bekerja sebagai pemandu lori tiada di rumah. Pada jam 2.30 petang itu, mangsa ditemui tertiarap di ruang tamu rumah berkenaan oleh adik bungsu Siti Nurliana Syuhada yang baru pulang dari sekolah. Biasanya Syuhada akan dijemput oleh kakaknya Surya setiap kali pulang dari sekolah, tapi pada hari itu kakaknya Surya langsung tidak muncul. Kena telepon pun dia langsung tidak angkat. Jadi Syuhada pun balik kelas seram diri dan terkejut melihat kakaknya Surya terbaring kaku dengan berlumuran darah. Hasil siasatan mendapati pembunuhan melibatkan penggunaan senjata tajam. Senjata itu merupakan pisau yang ada di ruang tamu rumah mangsa sewaktu pergelutan itu. Siti Nur Atira dengan ditemani ibunya yang hadir ke balai polis telah memberikan keterangan dan juga kira dia ingin menjadi saksi lakonannya. Susulan keterangan yang mencurigakan polis membuat tangkapan ke atasnya untuk siasatan lanjut. Hasil pendedahan suspek memaklumkan berlaku perselisihan faham dengan Siti Nurseria. Dia kemudian mengambil sebilah pisau yang ada di ruang tamu rumah mangsa sebelum mencederakan nakannya itu. Penahanan pelaku membawa kepada penemuan beberapa barangan milik Allahyarhamah dilaporkan hilang, termasuk 2 beg tangan, 2 telepon bimbit, uang tunai, dan barangan kosmetik. Susulan keterangan yang mencurigakan itu, pemeriksaan ke atas tubuh badan pelaku pun dibuat dan mendapati beberapa kesan cakaran dan kecederaan di bahagian badannya. Pihak polis masih mengesan pisau yang dipercayai digunakan dalam insiden itu dan akhirnya menemui senjata dipercayai pisau yang dibuang di tepi lubur Hayati jauh dari lokasi pembunuhan Prancis itu. Polis meneruskan siasatan dan membawa suspek ke sebatang sungai di Telemung bagi memesan barang cash yang dipercayai dibuang dalam sungai tersebut. Malah gambar suspek berpakaian tahanan lokap berwarna oranye
tular di laman media sosial ketika itu. Pelaku yang kini berusia 23 tahun dijatuhi hukuman penjara 30 tahun di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur semalam selepas dia mengaku bersalah. Terdakwa yang didakwa mengikut Seksyen 302 karena keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati atau penjara minimum 30 tahun dan maksimum 40 tahun dan hukuman tidak kurang 12 tahun sekiranya tidak dijatuhkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Bagaimanapun terdakwa diberikan hukuman pemenjaraan berdasarkan kepada peringgaan terkini mengikut Akta Pemansuhan Hukuman Mati Mandatory 2023. Mahkamah mengarahkan hukuman penjara bermula dari tarik tangkap yaitu pada 2 November 2020. Begitulah sadisnya pembunuhan Siti Nursuri Ismail yang dibunuh oleh konveknya sendiri. Sepatutnya konvek kita ini menenangkan, berkongsi masalah, kongsi cerita, pasti jadi satu kenangan yang indah bila kita sudah berumur atau berusia nanti kan. Tapi lain pula dengan kesnya di mana dia dibunuh oleh konveknya sendiri. Apa pendapat Anda? Sampai sini saja episode kita kali ini. Saya Jessie, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Bye, dan jumpa lagi.